Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin wa ala rasulillah. Subhanaka la alma lana illa ma'alamtana innaka anta al-alim al-hakim wa la khawla wa la quwata illa billahi al-alim al-azim. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah subhanahu wa ta'ala. Pada petang ini, saya akan meneruskan atas kirah Ramadan daripada kitab 40 uh, hadis tentang Al-Quran ya, iaitu pada bab yang ke-35 iaitu bertajuk Himpunkan hati bersama dengan Al-Quran ha, Daripada Jundub bin Abdullah daripada Nabi Muhammad SAW bersabda Iqra'ul Quran Ma'talafat kulubukum Fa'idah talaftum Fa'kumu anhu Yang bermaksud Bacalah Al-Quran selagi hati kalian bersatu hati kepadanya Jika anda sudah berselisih maka tinggalkanlah Ha, ini hadis ini menunjukkan kepada kita mengajak kita supaya kita ini manusia umat Islam semuanya Kena bersatu padu ha, walaupun ada yang di kalangan kita yang beriktifah ha, daripada ayat-ayat Quran. Jadi kalau boleh kita carikan ha, cara jalan penyelesaian dengan bersatu padu, bersatu ha, padu sebab apa? Sebab firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam dalam al-Quran eh, men, uh, yang menceritakan kepada kita a'udzubillahi minasyaitanirrajim wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu ha, ini ayat ini Allah Subhanahu wa ta'ala kita berpegang teguh pada ta'wbah eh, dan jangan kamu bercerai-berai ha, jadi ini adalah uh, permintaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala menganjurkan kita supaya kita dapat membaca Al-Quran, mentadabur Al-Quran selagi mana kita berada dalam kesatuan hati dan akal ha, pada fahaman dan tadaburnya. Selagi itulah kita kena berpegang teguh betul-betul kita biarlah Allah Subhanahu Wa Taala himpunkan hati-hati kita ni sentiasa dengan Al-Quran. Di mana sahaja kita pergi, kita sentiasa bersama dengan Al-Quran, bersatu dengan Al-Quran dan elakkanlah daripada berlaku perselisihan. Sebab apa? Perselisihan ini menyebabkan menyebabkan berlakunya perpecahan, percanggahan antara hati-hati kita dan juga melaraikan kesatuan di antara kita. Jadi ia berpunca daripada kefahaman yang serong, berpegang teguh kepada perkara-perkara yang menjadi kesamaran eh mencari mencari-cari kekeliruan meninggalkan perkara-perkara yang nyata dan lain-lainlah yang mengakibatkan perselisihan umat dan yang menyebabkan mengancam kepada perpaduan ummah di antara kita jadi sebaiknya kita sebagai umat Islam elakkanlah daripada berpecah belah di antara satu sama lain umat Islam perlulah bersatu dan terutamanya dalam dalam Al-Quran, kita kalau boleh kita bersatu padu dalam memahami Al-Quran, dalam mentadabur Al-Quran, mudah-mudahan apa yang kita baca, apa yang kita tadabur itu memberikan manfaat yang besar kepada diri kita dan tidaklah ha, melakukan perselisihan di antara kita, sama kita. Sebab tu Nabi Muhammad SAW menyuruh kita supaya meninggalkan perselisihan. Sebab apa dengan menyebabkan perselisihan ini menyebabkan kita berpecah di antara satu sama lain. Jadi walaupun kita kata di sini bahawa uh, sumber kita sama iaitu Al-Quran tapi pemahamannya yang berbeza menyebabkan berlakunya perselisihan faham di antara kita. Jadi sebab itulah kita cuba eh kita cuba untuk uh, mengelakkan dari perselisihan di antara kita bersama-sama eh. Jadi inilah ada juga hadis yang lain yang menyebut ya eh, yang bermaksud sesungguhnya golongan sebelum kamu telah binasa kerana banyaknya bertanya dan perselisihan mereka dengan nabi-nabi mereka. Ha jadi kita tengok bagaimana nabi-nabi yang -Nabi sebelumnya ha, sebab contohnya macam mana ha, Bani Israel yang banyak sangat ha bertanya kepada ha, kepada nabi mereka ha menyebabkan mereka ini ha, melakukan perselisihan sesama mereka dan menyebabkan mereka ini dimurkai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kalau boleh kita elakkanlah daripada berlaku perselisihan dan kita kena jaga Al-Quran sebaik yang mungkin dan janganlah kita bersama-sama uh, bersokongkor dalam melakukan perkara-perkara yang tidak baik. Eh. Uh, dan rumusan daripada hadis ini uh, iaitu yang pertamanya adalah uh, menggesa kita semua umat Islam supaya bersatu dalam satu kesatuan. Uh, kalau kita tengok daripada firman Allah SWT juga dalam surah al saf wa uz bilayna syaitanir rajim innallaha yuhibbul ladina yuqatiluna fi sabilihi saffan kaannahum bunyanun marsus sadaqallahul azim dalam ayat itu kita dapat tahu bahawa Allah Subhanahu wa taala menyukai orang yang berperang ni dengan Allah dan keadaan safan dalam keadaan dalam keadaan dalam satu dalam satu barisan eh yang kukuh jadi sebab itulah dengan itu kita-kita perlunya kepada perpaduan Ha, dalam kita nak menyatukan hati-hati kita sesama umat Islam juga perlu bersatu ha, dalam memahami ayat-ayat Al-Quran. Mudah-mudahan dengan kita memahami ayat Al-Quran itu juga kita hati-hati kita bersatu padu dan juga ha, larangan. Ha. Yang kedua adalah larangan daripada kita berpecah dan berselisih di antara satu sama lain. Ha, ini Allah Ta'ala suruh, suruh buat iaitu bersatu padu elak daripada kita daripada berselisih di antara kita. Ha, jadi inilah ha, yang penting kepada kita supaya sama-sama mu sama Islam tanpa dikira peragu sudut partinya, tanpa dikira dari sudut kaumnya, tanpa tak asup dengan mana-mana kabilah -mana ataupun mana-mana puak, tetapi kita bersatu dengan akidah yang satu iaitu Al Islam eh. Jadi perlu kepada kita yang ketiga iaitu gesaan kepada kita membaca al-Quran. Kita membaca al-Quran bukan sekadar baca sahaja. Ha, tetapi apa yang penting juga kepada kita kita baca al-Quran Mentadabur al-Quran. Kita menghayati apa yang ada di dalam al-Quran ya. Eh. Sebab apa sekarang ni kita tengok mudah dah kepada kita kita nak faham al-Quran. Al-Quran ada dalam, dalam pelbagai versi ya. Eh. Ada yang Quran terjemahan, ada yang warna-warni, ada perkata dan sebagainya menyebabkan kita mudah sangat nak nak belajar Al-Quran ya. Eh. Jadi tidak ada alasan lah untuk kita tidak mentadabur Al-Quran. Dan kita tengok di di Malaysia ya, eh, atau utamanya kita tengok ada banyak kelas-kelas pengajar Al-Quran dan kelas-kelas untuk kita mentadabur Al-Quran. Jadi kita penuhilah majlis-majlis ilmu. Aa, boleh juga kita buka YouTube-YouTube bacaan Al-Quran dan mentadabur Al-Quran dan cuba kita fahamkan Al-Quran. Jadi setiap hari kalau boleh kita baca Al-Quran Sebelum baca Al-Quran tu kita tengok dulu ha, ataupun selepas kita baca Al-Quran kita cuba uh, baca di tepi tu kan tafsir tafsir ataupun baca perkata yang ada di bawah uh, ayat-ayat Al-Quran itu supaya kita lebih zook lebih faham lebih lebih mendalam eh? kita akan rasa kehebatannya Allah SWT. kita akan rasa uh, rasa tenangnya hati apabila kita membaca Al-Quran sebab apa kita faham apa yang disebut dalam Al-Quran. Ha, Al-Quran ini adalah motivasi kepada kita. Al-Quran ini menceritakan tentang sejarah. Al-Quran ini juga memberi kita pelbagai pengubat nah, syifa, syifa oleh nas. Dan kita tengok daripada hadis Rasulullah sal sallallahu ha, alaihi wasallam. Alaikum syifa'in. Ha, Allah Taala hadis Rasulullah sal sallallahu alaihi wasallam sebut. Ke atas kamu ni ada dua syifa. Satu yang adalah asal. Ha, madu yang kedua adalah syifa'nya adalah melalui al-Quran. Jadi kita kena hayati Al-Quran, kita kena sentiasa baca Al-Quran, kita jadikan Al-Quran itu adalah penawar kepada segala kesedihan yang ada dalam diri kita dan juga segala kesakitan yang ada dalam diri kita boleh diubati dengan Al-Quran eh. Jadi sama sama dan juga kita akan menjadi seorang yang yang berilmu dengan kita salah satunya dengan cara kita membaca dan memahami isi kandungan yang ada di dalam di dalam Al-Quran. Eh? Dan juga yang keempat, Iaitu rumusan daripada Hadis ini adalah menjauhi perselisihan dalam memahami Al-Quran yang boleh membawa kepada perpecahan. Ha, jadi elaklah daripada diri kita dan juga kumpulan-kumpulan kita lah ha, berselesih dalam nak memahami isi kandungan yang ada dalam Al-Quran cuba kita cari perpaduan cuba cari titik persamaan dan juga belajar dan terus belajar mudah-mudahan dengan kita mencari masyaah kita mencari guru-guru yang betul dan insyaallah kita boleh memahami al-Quran dengan lebih dengan lebih baik lagi insyaallah ha itu saja seber sikit yang boleh saya kongsikan dengan para penonton sekalian mudah-mudahan kita Allah Subhanahu taala Uh, kita membaca Al-Quran, kita mendekati Al-Quran, kita berdamping dengan Al-Quran dan juga kita mentadabur Al-Quran bahkan kita memahami segala isi kandungan Al-Quran dan kalau boleh bukan sekadar memahami dan kalau kita dah faham, kita boleh menyebarkan ilmu Al-Quran itu kepada masyarakat dan juga dan menjadi amalan dalam kehidupan kita semua. InsyaAllah apabila kita menjadi hamlatul Quran iaitu kita menjadi oh hamlah pembawaan membawa Al-Quran. Di mana sahaja kita berada, kita menjadikan Al-Quran sebagai dusturna, sebagai perlembagaan kita, sebagai panduan kita. Di mana sahaja kita berada, insya Allah. Eh. Jadi itulah. Elakkanlah diri kita semua daripada berselisih di antara satu sama lain. Itulah sebab sikit perkongsian saya pada petang ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya kepada uh, sidang hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Wa taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah kita jumpa lagi.